ان شاء الله القران الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رَبِّ زدني علما اما بعد. قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا الاسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدا فتوبى للغرباء ومن الغرباء يا رسول الله الذين يصلحون اذا فسد الناس او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah kita syukur pada Allah diberikan kesempatan pada malam ini untuk bersama-sama kita bertemu dan Alhamdulillah pada malam ini kita sama-sama menyambung satu tajuk berkenaan dengan keperluan-keperluan yang asas eh, kepada sebuah kebangkitan eh, sebuah tajdid yang amat diperlukan saya telah pun eh, menyampaikan pada siri yang pertama di mana pada tajuk ini kita telah menyatakan bahawa di dalam apabila kita mengkaji kebangkitan-kebangkitan daripada pelbagai bangsa daripada pelbagai aa, umat barat dan timur daripada sekalian seluruh dunia daripada sejarah dan sebagainya maka kita telah melihat mempunyai mem memerlukan beberapa perkara yang asas eh, sebagaimana yang digambarkan salah satunya ialah al-imam as al-banna rahimahullah Eh, dalam kitabnya risalah hal nahnu Qawmun amaliyun adakah kami ini orang-orang yang adakah kita ni nahnu eh uh, hal nahnu Qawmun amaliyun adakah kami ini termasuk orang-orang yang beramal jadi dalam kitab ini dia telah uh, membuat beberapa analisa antaranya dia telah mengkaji tentang beberapa keperluan-keperluan asas yang diperlukan untuk kebangkitan sesuatu bangsa, sesuatu umat dan insyaAllah kita akan sambung lagi kita telah pun berbincang secara umum empat perkara yang telah pun dia sebut saya akan tambah pada hari ini yang kelima tujuan yang jelas satu kita mesti memulai tujuan yang jelas maknanya hidup kita, kerja kita belajar kita, bergaul kita, berorganisasi kita segala yang kita buat di atas muka bumi ini mestilah mempunyai satu tujuan yang jelas apa tujuannya ha, jadi kita ada bincang sedikit yang lepas kemudian begitu juga mempunyai sistem yang jelas manhaj yang jelas maknanya kita mesti tahu macam mana nak capai apa nak capai dan kemudian lepas tu kita mesti tahu macam mana cara sistem apa nak guna untuk mencapai bukan kita hanya mengikut arus kalau kita ikut arus maka kita akan akan uh, tidak berjaya eh contohnya macam hari ni kalau kita seorang seorang yang berada dalam parti politik maka kita hanya ikut arus parti politik yang ada pada hari ini maka kita tidak akan berjaya untuk membina tajdid dan kebangkitan kalau kita satu pertubuhan eh pertubuhan pertubuhan uh, Islam ataupun NGO dan sebagainya pun sama kalau kita tidak ada tujuan yang jelas matlamat yang jelas al hadaf yang nak dicapai Dan kemudian kita tidak ada manhaj Sistem yang nak mencapai kepada tujuan itu Yang jelas pun sama kita tak akan capai Pada kebangkitan Begitu juga marahan harakah Islam Kita lihat hari ini harakah Islam Kadang-kadang tujuannya jelas Parti Islam kadang-kadang tujuannya nampak jelas Nak membina Islam Tetapi manhajnya Dia punya sistemnya tak jelas Maknanya kadang-kadang matlamat dah jelas Kan, zaman nak capai negara Islam lah, nak buat hudud lah, kisah lah yang kita dengar lah. Eh, di dalam dalam kempen-kempen, uh, dalam ucapan-ucapan, dalam kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan sama ada parti politik ataupun NGO ataupun gerakan Islam. Tetapi bila melihat kepada manhaj, masih ikut, eh, masih ikut arus lagi. Masih ikut arus jahiliyah. Masih bersama dengan sistem jahiliyah. Tidak terfikir pun untuk nak membina eh, satu yang mengikut sunnah. Ha, kalau sunnah hanya bahagian janggut je sunnah. Bahagian semayang je sunnah. Ha, bahagian bahagian program-program ceramah sunnah. Tapi bahagian lain tak sunnah. Contohnya bahagian ekonomi masih reda dengan riba. Ha, kita nak buat apa-apa kena pinjam. Nak nak buat projek apa? Projek perumahan Islam. Contohnya. Kenapa nak buat perumahan Islam? Kerana kita nak membina perkampungan Islam. Ha, tetapi nak menjayakan projek itu menggunakan bank. Ribak ha, jadi perkampungan Islam ke mana? And, perumahan Islam ke mana? Islam ke mana? Ha, jadi sebab itu manhaj tak jelas. Eh, manhaj tidak jelas. Jadi di sini kita lihat bagaimana kita perlu faham apabila tujuannya Islam jalannya juga mesti jalan yang sesuai dengan sunnah. Kan? Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menggambarkan dihurai oleh para ulama kita, eh, para alim ulama yang muhakkikin, yang muktabar ulama yang muhakkikin yang berpegang dengan dengan hak dan juga hidup bersama al-haq mati bersama al-haq dan yang muktabar yang kita terima yang diterima oleh jumhur ahlu sunnah wal jamaah ha, kita sebutlah ahlu sunnah wal jamaah ya sebab kan, ya, hari ini orang dah sebut aswaja aswaja yang nak sebut kat sini ulama-ulama tu mengatakan dalam kaedah syarak kita apa al-ghayah la tubarrilu wasidah ataupun wasilah wasitah atau wasilah nah ha, ini kaedah syarak apa dia al-ghayah matlamat tidak menghalalkan jalan ha jadi maknanya nak Islam tapi cara ambil riba nak buat sistem Islam tapi caranya pinjam bank nak buat perumahan Islam tapi caranya pinjam pinjam sistem riba liberal kapitalis kita masih lagi ha, ber, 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 mempunyai perkara-perkara ha, yang berkaitan dengan berkaitan dengan jahiliyah arus maka kita akan kalah pasti kalah pasti tidak bangkit pasti tidak tajdid belak apa lagi tajdid ha, kita sebut pasal tajdid ni sekarang ni kebangkitan kebangkitan ha, semua sebut pasal kebangkitan tapi kita bergelumang dengan riba kita bergelumang dengan dengan sekular nak bentuk sekolah agama sekolah agama Islam asrama sebagainya tetapi masih lagi ambil sistem sekular dalam pendidikan masih lagi belajar sains tetapi memisahkan dengan kuasa Allah. Belajar ilmu hisab, matematik tapi memisahkan daripada hakikat yaumul hisab. Kita memisahkan. Ha, jadi walaupun namanya Islam, universiti Islam, kolej Islam, sekolah Islam tetapi masih lagi sistemnya berasaskan kepada sekular. Masih lagi tidak menjadikan Al-Quran sebagai dasar asas anak-anak. Kan, tidak menguasai Al-Quran Cikgu-cikgu tidak menguasai Al-Quran. jadi macam mana kita nak melaksanakan tajdid? Ha, kita jelas tujuan nak Islam, tapi manhajnya, sistemnya, cara kita nak capai kepada matlamat tadi, bukan Islam. Kita ikut arus. Ha, arus guna riba. Eh tak apa kot, rohsah kita kata. Ambil keringanan, kita pun ambil riba. Namanya apa? Koperasi Islam. Tapi ambil pinjaman riba. Namanya kan pertubuhan Islam. Tapi ambil sistem sekular, liberal masih lagi menggunakan sistem-sistem yang ada dalam dalam arus jahiliyah yang ada pada hari ini menyebabkan walaupun namanya harakah Islam gerakan Islam walaupun namanya NGO Islam walaupun namanya pertubuhan Islam tetapi apabila manhajnya tidak jelas sistemnya tidak jelas maka dia akan menuju kepada ghairal Islam Ha, sebab itulah yang digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya ayyuhallazina amanu Udhulu fi silmi kafah Wala tatabi'u khutwati syaitan Innahu lakum adu mubin Wahai orang beriman Masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh Semua sekali kafatan lengkap ha, Jadi suruh masuk menyeluruh Ini Tujuannya Jadi dapat Islam Kemudian Wala tatabi'u khutwati syaitan Jangan kamu ikut jejak langkah syaitan Kenapa jangan ikut jejak ke syaitan? Kerana dialah musuh kamu yang nyata. Ha, jadi kita hari ni duk ikut juga riba. Saya nak buat uh, isi, apa ni? Projek Islam. Saya nak buat uh, uh, sekolah Islam, madrasah Islam. Saya nak buat mahad Islam. Tapi masih lagi guna pinjaman bank. Masih lagi, -lagi menggunakan riba interest. kadang-kadang ha, dia kata ni bukan interest, ini pinjaman cara Islam. Tapi hakikatnya riba juga ha, macam itu jadi macam mana oh saya nak nak merawat diri saya ni saya nak merawat diri saya ni saya nak membina satu pusat rawatan Islam tapi masih lagi mengguna perubatan Rockefeller perubatan yang merosakkan umat Islam tak semualah tapi nak sebut kat sini kan asasnya masih lagi kan bio weapon chemical weapon masih lagi tidak kembali kepada tibbun nabawi tidak kembali kepada holistic medicine dan perubatan secara holistik perubatan jenis sunnah tibu nabawi itu sunnah perubatan cara homeopati contohnya yang natural ha, contohnya jadi masih lagi nak berpegang dengan perubatan-perubatan yang Rockefeller punya ha, jadi kita kata nak buat pusat rawatan Islam nak buat sekolah Islam nak buat universiti Islam, tapi asas masih lagi sekular, asas masih lagi sains, sains sebagai religion, sains sebagai agama. Kita ajar anak-anak kita percaya dengan sains, percaya dengan fakta, kita kena berpegang dengan fakta. Fakta tu apa? Sains. Itu yang bila dah besar besok, dia langgar Quran. Kenapa? Quran dia kata tak sama dengan sains. Padahal sains tu yang salah sebab dia tak sampai lagi teknologi Quran. Ha, jadi kita lihat hari ini bagaimana keadaan umat yang hari ini kadang-kadang tujuannya nampak Islam tetapi manhajnya pula caranya pula tidak mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih lagi tarbiyah kan ya, macam mana saya gambarkan tadi Islam bermula dengan dagang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Badaul Islam ghariban Islam bermula dengan dagang. Kan wa sayaudu ghariban. Kemudian dia akan kembali pada dagang sama bada bagaimana dia bermula dulu Fatuba lil ghuraba beruntung orang yang ghuraba orang yang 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 sedikit yang ganjil yang asing ha, maka sahabat bertanya Waman man ghuraba siapa dia mereka ghuraba ni ya rasulullah allazina yaslihun idza fasada nas mereka lah orang-orang yang yang mengislah diri mereka maknanya dia islah dia baiki diri dia dia tak ambil benda-benda yang haram ni dia tak ambil benda-benda yang syubhat dia tak ambil benda yang makro. Dia ambil benda yang sunnah. Benda yang wajib, yang sunnah. Ha, jadi, di sini kita lihat eh, bagaimana keadaan umat hari ini tak jelas. Macam mana nak melakukan, kan, eh, kita kata tajdid, macam mana? Ramai kata, saya nak ikut Imam Mahdi. Saya nak ikut Imam Mahdi. Ada yang menyatakan, saya dah dapat dah. Kita ni, Melayu ni dah dapat dah panji-panji hitam ni. Panji hitam daripada mana? Daripada Osmania tu. Bagi ke sini. Tapi, kita masih sayang dengan riba masih lagi sayang dengan syirik, masih lagi sayang dengan kehidupan eh, kehidupan sekular liberal. Ha, jadi maknanya kita lihat hari ni kita hanya bercakap sahaja. Macam mana pertolongan Allah nak bersama dengan kita dalam keadaan peperangan yang ada berlaku pada hari ni? Gaza diserang hebat. Gaza diserang hebat. Kita hari ni tengok sedih-sedih sedih nangis-nangis. Sedih, sedih, Lepas tu tak tahu nak buat apa. Marilah kita pakat-pakat boycott. Kita pun boycott lah. Boycott sana, boycott sini, boycott sana, boycott sini. Tapi sekejap je lepas tu tak boleh dah. Sekejap je boycottnya. Kan? Ah. malahan orang yang bisnes ni mengambil kesempatan. Sebab tu nak boycott ni kita kena tengok. Dulu nak boycott apa tu. Jangan main pakat boycott aja. Tak semua benda kita kena boycott memang betul boikot ni salah satu tapi jangan kita boikot tanpa iman. Kadang-kadang boikot ni asalnya semangat. Asasnya semangat bukan asasnya iman. itu masalah. Baik, jadi kita dah ceritalah pada secara umumnya begitulah. tujuannya mesti Islam. Apa Islamnya menegakkan Islam. Menegakkan ibadah. Kan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kau menegakkan khilafah. Ini ja'ilun fil ardi khalifah menegakkan daulah, menegakkan khalifah, menegakkan negara. Di mana negara-negara itu akan berkembang lah. Kan. Kemudian untuk menegakkan itu mesti ada manhaj. Manhaj mesti diasaskan oleh al-islah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. siapa mereka yang dagang tadi tu yang beruntung tu Fatu Badil Qurabat tadi? Siapa dia ya Rasulullah? Allazina yaslihun idza fasada nas mereka yang melakukan islah Nabi tak cakap mereka yang boleh pinjam duit buat koperasi, buat koperasi Islam, buat pembangunan Islam, perkampungan Islam tapi pinjam riba. Nabi tak sebut kan, mereka yang buat riba. Mereka yang ikut apa yang ada Tak, islah. Islah ni apa maknanya? Perbaiki kelemahan kita, perbaiki kekurangan kita bukan dengan jalan jalan yang yang tidak syarak. Ha jadi hari ni gerakkan Islam masih bergantung dengan pinjaman. Saya hairan hari ni. Anak-anak muda kita, ustaz-ustaz kita ni. Kan? Atas alasan nak pergi kerja susah. Nak pergi kerja susah, ambil pinjaman riba. Beli motor, beli kereta. Sanggup berperang dengan Allah walaupun sepatutnya boleh. Naik bas tak apa, naik bas lambat sikit. Bukan lambat apa, keluar awal sikit lah. Keluar awal sikit tapi tak sanggup. Kenapa? Ini terpaksa terpaksa sebab kalau tidak ada kereta susah nak kena ada motor nak ada kenderaan. Habis kalau tak ada duit pinjam riba. Ustaz pinjam riba ni. Ustaz ambil riba ni. Ha ini kita bimbang. Kita ingat kita dah tajdid. Kan kita baca hadis kan bagaimana Allah SWT akan yab'asu li hazihil ummah Allah akan membangkitkan ke atas umat ini man yujadidu laha mereka yang akan mentajdidkan agamanya tiba-tiba yang nak tajdidkan agama yang bagi ceramah pasal pasal Israel lawan Palestin yang bertakbir rupa-rupanya dia ambil riba dia ambil riba jadi nak contoh ha, jadi belajar kat sekolah yang sekular dan dia menganuti sekular saya bagi satu contoh madrasah-madrasah Islam agama. Kita mengambil sistem sains, matematik tak salah, tetapi kenapa al-Quran tidak menjadi asas yang kuat? Kenapa al-Quran tidak menjadi satu yang menjadi dasar, betul-betul dasar ni sampai anak-anak murid ni sayang, cinta, mendokong al-Quran. Lebih daripada mendokong sains. Bukan saya anti sains, saya pun orang sains juga. Saya belajar sains belaka. Kan? medical engineering saya belajar juga tentang kejuruteraan matematik sains computer, belajarlah juga tak banyak pun tak pandai tapi ada lah tapi maknanya sains tu menjadi asas kan orang pandai-pandai buat sains orang bodoh-bodoh baru pergi buat buat, buat pengajian Islam ha, ini sistem kita hari ini kemudian yang pengajian Islam tak pandai sains bila nak bagi fatwa tentang DNA kan dia pergi ke lab dia kata saya ni pakar bahagian Aa, bio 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 biotech ni bio ni ni saya pakar saya buat phd saya dalam dalam bio bio ni Ini ustaz seorang cakap so, ustaz cakap saya pakar saya tahu dna tak dna ni semua saya tahu tapi bila tanya dia masa buat masa make data semua daripada mana kamu berada kat mana ha, saya berada kat luar lab tak berani masuk saya pergi ambil lab sampai ke ke negara china nak tengok sebenarnya prosesnya apa tapi seperti dari luar aje tengok luar tak faham pun tapi dia kata dia pakar bila ditanya uh, makanan adakah makanan ini makanan ini haram atau halal? Oh, tak apa. Dah berubah. Dah tak rupa bentuk babi dah. Dah berubah kala, dah ubah rasa, dah jadi coklat. Kan? Istihalah dah dah berubah semua. Ah, ini dah tak kira genetik babi. Kan? Pandainya macam itu Kita tak tahu ke DNA tu? DNA inilah komponen paling asas dalam sesuatu kejadian yang Allah jadikan tadi. Kalau DNA babi, maknanya dipunyai oleh babi. Ha, dalam coklat tu ada DNA babi. Contoh, lah, saya bagi contoh. Tapi dia kata dah tak ada rupa babi dah. Dah semua dah habis dah. Dah, dah jadi proses tak ada apa dah. Dia pun buat, buat, dia, buat uh, dia pun bayangkan uh, pembinaan coklat yang ada DNA babi tu dengan tapai Dikata buat tapai ni... Kan... Ada masanya dia akan jadi arak... Lepas tu dia jadi... Tapai... Jadi cuka... Contohnya kan... Jadi cuka... Ha, ataupun jadi air kan... Jadi... Bila dia jadi arak... Jadi air tak ada tahu apa-apa... Maka boleh... Ini... Ini... Istilah yang... A, asal pun tak sama... Tak sama... Contoh tak sama dengan DNA tadi... Tengok eh... DNA... Tapai... Cuka... Arak tadi daripada tapai jadi, cuka, jadi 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 cuka kemudian ada jadi masam ada boleh jadi arak jadi arak kemudian ditukar daripada arak jadi cuka cuka tu tak campur tambah apa-apa tukar original cara, cara natural maka dia kata hak ni boleh sebab uh, cuka dia tak menghabukkan dia kata coklat pun sama juga mana sama ini ustaz yang tak pandai sign tapi dia kata, dia, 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 rasa macam dia pandai saya nak buat ni dia tak tahu sign apa asas? Apa DNA kepada cuka arak cuka tadi? DNA-nya anggur. Anggur ni halal ke haram? Halal. DNA-nya anggur. Daripada anggur, jadi tapai, jadi arak, jadi cuka. Cuka tu dibuat daripada arak, pertukarannya, tanpa ada tahu apa-apa barang, dia jadi cuka yang asli, natural, maka boleh makan, walaupun asal dari arak. Dia kata, yang babi ni pun sama juga. Lemak babi, dia kata lemak babi, Kemudian tukar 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 dah tak jadi lemak babi dah. Ha, dah tak jadi lemak babi jadi coklat, coklat yang sedap dia kata. ah ha, coklat ni tak, dah, tak rasa rupa babi, tak ada rasa babi, tak ada kan bau babi tak ada, semua tak ada. Yang maka ni sama macam cuka tadi. Tak sama. Kita orang sains kita tahu lah, kita belajar sains juga. Dia tak belajar sains, tengok dari luar tengok, oh macam gitu, macam gitu. Oh dah tak sama dah, tak sama. Kalau saya nak sebut bahasa kasarnya bodoh lah tak maaf no, Kalau ada orang bagi fatwa macam tu Sebab DNA ni masih sama Kalau Daripada Anggur Bertukar menjadi Arak Bertukar menjadi cuka Boleh tak? Boleh sebab DNA ni masih anggur Halal tak anggur? Halal Dan prosesnya halal tak? Prosesnya halal uh, dipersetujui oleh para ulama kita dipersetujui oleh syariat Islam tapi yang babi ni apa dia tukar apa pun masih DNA babi masih DNA babi. Bila kata DNA babi, itu babi lah. Ha, jadi ini contoh lah. Jadi ustaz kita yang pakar bahagian fatwa, yang pakar bahagian ni pun macam itu juga. Ha, maul. minyak wangi. Sama juga minyak wangi. Ha, dia kata ini alkohol. Ha, alkohol dia ya, disebut alkohol saja batal. Tak boleh, najis. Alkohol ni arak najis. Padahal alkohol apa yang alkohol tu? Semua yang ada OH kat belakang tu alkohol. Ha, tapi alkohol yang ini ni kalau makan, kalau minum lah, minum ni bukan bukan kata mabuk mati. <guluh> jadi dia bukan najis. Ha, jadi yang ini pula dia kata tak boleh. Minyak wangi ni semprot-semprot tu spray tak boleh kerana ada alkohol. Tak tak sah sembahyang najis. Dia tahukah alkohol apa tu? Dia main cakap dia najis. Dia tak tahu pun. Jadi sebab tu saya sebut sini ada tak pelajarannya? Ada sains, ada yang bagian agama Yang agama pakarlah agamanya Tapi bodoh bagian sains Yang sains pula pakar bagian sains Bodoh bagian agama Inilah sekular Yang telah memisah-misahkan Kita tak tahu apa benda yang berlaku Patutnya orang yang belajar sains Dia kena belajar agama juga Orang yang belajar agama Kena belajar sains Ini contoh manhaj sistem Kita nak buat sekolah agama Sekolah agama daripada Dajah 1 sampai dajah berapa ke berapa sanawi ke nak ikutlah empat, sepuluh senawi ke. Tapi akhirnya belajar benda-benda sekular. Jadi ulama' sekular. ha ni contoh. Saya tak sebut siapa-siapa tu. -siapa no. Jangan pula kita tulis mana-mana orang ni. Jangan. Saya cuma sebut bagaimana kita nak Islam. Manhaj je bukan manhaj yang islami. Manhaj yang datang daripada sunnah. Apa manhaj sunnah? Mesti asasnya daripada Quran dan sunnah. Jangan bertentangan dengan Quran dan sunnah dengan hadis jangan kita pisahkan dunia dan akhirat akidahnya mantap kemudian selepas tu ibadahnya lepas yang ketiga akhlaknya mesti ada akhlak mesti ada adab ha jadi bukan saja dia belajar tapi tak ada akhlak dan adab macam mana yang berlaku pada hari ini sampai PhD bahagian agama tapi maki orang kan maki orang hamun orang kerja dia nak ber berdebat je ya, kerja dia ha ini contoh manhaj, jadi manhaj yang jelas ini maknanya mestilah manhaj yang berasaskan kepada tarbiyah Islam itu ha, contoh yang menghidupkan hati yang mana hati-hati yang hidup hati yang hidup bersama dengan akidah maka hati yang hidup bersama akidah itu melahirkan kekuatan untuk ubudiyah lillahi wahda ibadah dan ibadah yang dilakukan dengan secara menyeluruh ha, secara dengan, dengan teratur tadi, melahirkan adab dan akhlak Maka adab dan akhlak itu membina kekuatan. Adab akhlak ni kekuatan. Jangan kita ingat adab dan akhlak tu lemah aja. Ustaz ni cakap lembik aja, lembik aja. Ha, itu tak ada tak apa dia banyak sangat adab, banyak sangat akhlak beradab-adab kan. Jadi macam tak ada akhlak, eh, macam tak ada kekuatan, lembik. Tak. Abu Bakar As-Siddiq yang sebagai lemah lembutnya, tetapi ketika berhadapan dengan dengan apa ni ketika tentera-tentera uh, ataupun apa ni orang Islam yang murtad eh, pada masa Rasulullah wafat eh, dia tegas dia keluarkan satu hari sampai 11 11 12, 20 10 kan, kumpulan-kumpulan tentera yang nak pergi menghancurkan orang murtad saya tengok saya bawa dia orang yang lemah lembut Abu Bakar As-Siddiq dia kalau cakap ni Abu Bakar As Siddiq ni kalau dia cakap dalam sirah yang cerita kisah dia kan kalau dia cakap suara dia lebih daripada sahabat pun dia dah rasa salah ini Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an kalau dia cakap tinggi daripada orang tu pun dia rasa salah dah ini saya nak Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an cukup lemah lembut Ah, tetapi bila dia memerintahkan tentera melawan murtad orang murtad dia pergi hantar dengan omong-omong sekali ah, terduduk Oma, sahabat-sahabat lain semua kata Ya ya Abu Bakar, Ya Amrin Muminin Kita tak perlu perang lah Kita pergi hantar pendakwa Kita pergi proses dia Buat satu tempat Kita buat satu satu kelas kan, Memulihkan akidah kan. ha, Memulihkan akidah Pemulihan akidah sebagainya Kita buatlah macam itu Kita ada kuasa kita boleh buat Tak Kata Abu Bakar as siddiq kan. Walaupun saat dulu dia zakat Hari ini dia tolak zakat Tolak zakat itu murtad tolak zakat walaupun satu utas tali yang dulunya dia bagi kepada Rasul Salam sebagai zakat hari ini dia tak nak bagi tali itu bukan untanya bukan kudanya bukan kambingnya tak tali je tak nak bagi pun aku perang kata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ini orang yang lemah lembut terkenal dengan akhlak tetapi tegas dalam pelaksanaan al-Quran dan perlaksanaan syariat Sehingga akhirnya lepas daripada tu... barulah sahabat-sahabat nampak. Oh, sungguh-sungguhnya Amirul Mukminin ini benar. Abu, Abu Bakar benar. Kalau Nabi Allah Abu Bakar tak buat macam ni, tentulah kan ramai yang akan murtad keluar Islam. Ramai kan akan menjatuhkan Islam. Jadi orang munafik macam pada hari ini. Hari ini ramai orang munafik. Ha, jadi sebab tu kita lihat hari ini kan tajdid dia bukan hanya kena tujuan yang jelas manhajnya sistemnya mesti jelas. sebab tu kita kena ada ilmu Bukan main pakat-pakat ikut jumpa guru sana sikit, jumpa guru sini sikit. Kan? Kita pergi jarah guru sana lah. Kan? Murabi. Jarah ke sini lah. Murabi. Kita pergi jumpa dia lah. Bergambar ramai-ramai. Ha, itu dah cukup dah. Dah duduk dalam manhaj. Bukan. Manhaj bukan macam tu. Manhaj adalah manhaj yang menyeluruh. Dia meliputi aspek pemikiran. Dia meliputi aspek kan, jiwa. Dia meliputi aspek fizikal dan aspek-aspek kekuatan aspek-aspek membina kekuatan sistem ah ha, kita buat apa? cakap cakap suluk aja ah ha, suluk ya tak tak cukup itu bukan manhaj itu hanya kerohanian cakap cakap baca berzikir suluk ah ha, kita uzlah itu bagian jiwa kenalah ada tapi itu bagian tu aja dia ada lain Islam ni kan satu sistem kehidupan sebab tu hari ini kita lemah. Sebab kita telah memecah belahkan, memecah memecahkan bahagian-bahagian Islam. Kita ambil kita seronok bahagian ekonomi, ekonomi Islam yang akan membawa kebangkitan Islam. Kita pun fokus ekonomi aja, tarbiah tinggal. Quran tinggal, semayang pun tinggal. Nak buat ekonomi Islam. Salah. Salah. Kan? Ada saya nak fokus kepada hati. Kan? Saya nak fokus pada hati. Maka saya kena jumpa ni solok buat semangat... zikir. Kita ada tarikah kita, kita ada kita kita ada kita punya jalan kita. Tapi tak fikir pasal jihad. Tak fikir pasal dakwah. Sama kita aje. Itu juga mengkar. Kita memisah-misahkan. Nabi kita apa? Wala talbisul haqqo bil batil. Jangan kamu campurkan aduk antara hak dan batil. Kan? Jangan kamu ambil sebahagian Afatuk minu Nabi Bak kitab atau kafuru Nabi Bak? Kamu ambil sebahagian kamu kufur ke sebahagian? Tak, kami tak kufur kepada sebahagian. Kami yakin Islam ni ekonomi, Islam ni juga siasah, Islam ni juga jihad, Islam ni juga dakwah, bukan hanya sekadar taszkianab saja. Kami yakin, tapi kenapa tak buat? Maka maknanya yakin tadi tak sama dengan amalan tadi. Mesti buat, mesti laksanakan. Bina sistem Islam. Kita mampu bina sistem apa? Kita buat sikit-sikit. Tapi bagian hati kena, wajib. Sufi kena, bersih, tasawuf kena. Tetapi yang lain juga kena. Ha, ini perkara-perkara yang kita nak kena tengok. Sebab tu, bila buat manhaj ni, ramai yang fail. Ramai yang tewas dengan sistem. Kenapa? Dia hanya melihat arus. Dia tidak, dia, dia, dia tidak boleh membaca sirah dengan betul. Kalau Nabi kata, sahabat-sahabat pergi berniaga... Kan? Sampai kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau siapa yang travelling sebab berniaga ke sebab apa travelling boleh jamak qasar sembahyang. Boleh dipendekkan jadi dua rakaat daripada empat rakaat. Boleh digabungkan Zuhur dan Asar. Kenapa? Sebab travelling pergi bisnes. Maknanya bisnes tu penting tak? Penting. Sebab tu solat boleh dijamakkan, solat boleh dikasarkan. Itu solat. Ha, jadi kita hari ni fokus pada satu je. Ha, kita kata saya nak suluk je. Saya nak suruh supaya so, hati saya bersih, saya boleh merasai uh, kebahagiaan, merasa bersama dengan Allah, saya rasa tenang bersama Allah. Betul lah hati kita tenang bila itu. Tapi adakah kita mengamalkan Islam yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diperintahkan oleh Allah? Apa Allah perintah? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku nak jadikan di atas muka bumi ini khalifah. Orang yang ada kekuatan Orang yang ada sistem Yang memegang sistem Islam Kita tengok Fokus satu je ha, Jadi sebab tu Kita kena tengok betul-betul ha, Manhaj ni Bukan manhaj hanya Manhaj hati je Nak baiki hati je Kita besok bimbang Depan Allah besok Allah tanya Hari ni Ada orang cakap Kenapa nak susah-susah sangat Palestin? Kenapa nak susah-susah sangat kisah banjir aksa ni kita penting kita bersihkan hati kita zikir kita doa yang penting kita dengan Allah terjamin kita jaga semua yang wajib yang kita ingat tengok Palestin tu tak wajib ke tengok Palestin tu tak wajib ke kan laisa minna kata Rasulullah SAW kan man lah yang tam bi amril muslimin mereka yang tidak mengambil berat tentang urusan umat Islam bukan daripada golongan kami awak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana manhaj tu kena jelas. Ini ni kita dah bincang dah lepas. Kemudian lepas tu kita bincang juga bagaimana antara je lah kita kena orang yang yang berhidup ber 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 bersama manhaj. Manhaj yang syamil dan kamil. Manhaj yang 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 menyeluruh dan manhaj yang kamil yang sempurna. Ha, yang syamil dan kamil. Syamil ni apa? Yang menyeluruh semua aspek. Aspek hati jiwa bersihkan hati tasawuf aspek kita nak tazkiyatun naf atau tazkiyatun nufus kan nak bersihkan jiwa-jiwa kita daripada kekotoran aspek nak bersihkan dosa aspek nak beramal dengan amalan soleh itu aspek kan ha, tasawuf Itu kena ada sufi aspek salafi kena ada salafi ni apa salafi ni nak kembali kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam nak kembali kepada ajaran rasul bukan bidah bukan khurafat Ha, tapi jangan salah faham pula orang ni ada sebagai sebahagiannya dia bida'ahkan orang dikurafatkan orang kan dia je betul padahal benda tu semua adalah isyriat ha ni ada pula satu grup ni dia nak dia nak kira yang tersurat aja hadis kena buat yang ni ada buat yang ni orang lain punya pandangan tak nak ikut qunut kan ha ini bidaah baca yasin bidaah tahlilan bidaah ada pula orang itu nak olok-oloknya kembali pada salafi dikata nabi tak buat Nabi tak buat kenapa kita buat? Ada tak perkara yang Nabi tak buat tapi sahabat buat? Ada tak? Cuba kita tanya dekat dekat mereka ni. Dia kata Nabi tak buat. Kita ni lebih pandai daripada Nabi ke? Kita ni lebih pandai daripada daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak buat sesuatu amal yang Nabi tak buat? Ah ha, dia dia buat macam tu. Jadi kalau buat tu apa? Bid'ahlah. Benda bid'ah ni zalalah, ni sesat, sesat masuk neraka. Ha, itu gitu pula salafinya. Kod salafi. Salafi bukan macam tu. Nanti kita akan bincang salafi ni. Kita akan bincang nanti. Tapi nak sebut kat sini, kadang-kadang sampai peringkat macam tu di ekstrem bahagian salafiyah di ekstrem bahagian sufiah, di ekstrem bahagian ibadah. Ibadah dia ambil, tapi ibadah yang mana? Ibadah yang khusus-khusus. Bahagian Mekah, kan, bahagian umrah, bahagian haji. Kenapa? Kenapa fokus kat umrah dan haji? Sebab bola bisnes ada bisnes travel agent boleh buat situ Ana jadi mutawif sekali pergi 3,000 Ana dapat kan Ana dapat ibadah lagi Ana dapat sekian-sekian lagi boleh buat umrah banyak kali Ana dapat rupanya dia duduk ajak orang bukan kerana memang obodiyah lillahi wahda sekadar bisnes saja supaya dia dapat duit ini juga ada dalam hadis-hadis akhir zaman orang yang menyekan umrah dan haji untuk kan, duit untuk dunia bukan untuk akhirat ini pun keluar juga dalam hadis akhir zaman Jadi ini contoh maknanya kita nampak hari ini ikut arus ni macam-macam penyelewengan berlaku kenapa? kerana tidak faham hakikat kan, pengorbanan Nabi jihad dakwah dan terbiah yang hakiki yang sebenar ini yang kita nak cerita ni barulah layak kita tajdid menjadi mayujaddidu laha dinaha mereka yang mentajdidkan agama yang membangkitkan kekuatan syu'ur semangat rohul jihad yang bangkitkan semangat perjuangan yang sebenar orang yang faham Islam sebagai satu sistem kehidupan tanpa dia memisah-misahkan ha jadi ini juga ada perkara eh perkara lain yang kita lihat bagaimana hari ini kadang-kadang tuan-tuan guru kita pun dia melarang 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 kalau nak ikut tarikat saya kena putus dengan orang, -orang lain saya saja saya minta maaf no ha, benda ni berlaku seolah-olah tarikat tu sahaja yang akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan atau sekolahnya jamaah itu yang akan masuk syurga jamaah lain tak masuk syurga ha, ini pun satu fitnah yang berlaku satu fitnah yang berlaku sebab tu kita nak sama-sama faham manhaj ni bukan hanya sekadar satu aspek je fokus tapi kena menyeluruh hak ni memang kadang-kadang kita -kadang nampak lepas tu tapi ustaz kalau saya ikut tarikat ni saya ikut syekh ni tuan guru ni hati saya tenang hati saya tenang tapi kalau saya ikut hak, hak syumul ni hak menyeluruh ni macam-macam ada macam-macam masalah nak kena pergi ladang lah pula nak kena nak kena meniaga juga nak kena ibadah juga nak kena solok lagi macam-macam ni -macam, ustaz pening kepala ustaz hati saya tak tenang macam mana ustaz nak kena nak kena bincang pasal Palestin lagi Baja Aqsa lagi macam, tak, tak tak tenang ustaz tapi saya dengan dengan syekh ni dia duk ajar saya tarikat solok ni saya rasa tenang kita tenang sebab ikut Islam atau tenang sebab ikut nafsu? Kalau kita tenang sebab ikut nafsu, memanglah kita buat benda yang kita suka. Apa yang kita suka? Ibadah. Memang ibadah sahaja akan bagi ketenangan. Zikir banyak, dengar ceramah yang yang kita nak, memang kita seronok. Kan ha? duduk kat satu kelompok kita sama-sama kita zikir-zikir. Tenang hati duduk masjid etikaf tenang hati betul. Betul. Tetapi adakah bila kita keluar hidupkan ekonomi Islam, menghidupkan pelat pendidikan Islam, menghidupkan sistem-sistem Islam yang lain, hati kita tak tenang. Maknanya kita tenang ikut nafsu. Bukan tenang kerana mengamalkan Islam. Sedangkan Allah menggambarkan kepada kita, Islam ni menyeluruh. Jadi sebab tu kalau kita dengar ceramah, kita pergi program yang kita rasa benda tu baik. Kan? kita buat dakwah islam kita buat pertanian islam kita buat ekonomi islam kita buat pendidikan islam tapi kat situ ada masalah ada masalah banyak di dalam hati kita rasa tak tenang nak gaduh je nak buat bu ni kan maknanya bukan masalah benda tu bukan masalah pertanian tu bukan masalah guru tu bukan masalah kebaikan-kebaikan uh, program tu masalah hati kita hati kita ni masih tertipu dengan nafsu kita nak sesuatu yang kita nak. Bukannya Allah perintah. Allah perintah kita tegakkan Islam. Tiba-tiba kita nak semayang aja, nak zikir aja, nak mengaji aja. Nak belajar baca kitab aja. Itu yang kita buat. Kita tak terfikir pasal benda lain. Tak terfikir pasal tanggungjawab jihad fi sabilillah, tanggungjawab Palestin sekarang ni. Tak terfikir. Maka kita mengikut arus. Kenapa mengikut arus? Kerana kita ingat Islam yang itu aja maka kita terpisah-pisah. Jadi manhaj tu tak jadi manhaj yang yang syamil dan kamil. manhaj yang yang sempurna, yang lengkap. Sebagaimana yang dikendaki oleh Allah Subhanahuwataala. Macam mana nak tajdid? Macam mana nak bangkit? Tapi ustaz, akhir zaman ni kita kena kena amalkan bersihkan hati, amalkan zikir, kita nak dapatkan apa ni, apa sebut, nak dapatkan karamah, maunah. Betul. Memang kita hajatkan pertolongan Allah Memang kita hajatkan karamah Memang Memang kita hajatkan hati yang bersih Tetapi menghajatkan semua itu Dengan kita meninggalkan bahagian-bahagian Islam Yang kita kena buat Haa, sebab itu Nabi gambarkan Afdallu jihad Afdallu jihad Arribat Apa-apa yang ribat Ribatnya apa? kita bincanglah ribat ni ialah kita mengikat diri kita dengan perjuangan apanya kesusahan kesusahan ni bukan maknanya tak ada duit kan bukannya maknanya kesusahan ni sakit bukan tu sahaja kesusahan ni maknanya nafsu kita nak buat satu benda je yang kita suka je yang kita seronok je suka baca Quran kita baca Quran aja suka etikaf etikaf aja suka buat dakwah dakwah yang lain tak buat tidak ada at-tawazun, tawazun tidak ada keseimbangan dalam kehidupan kita. Maka manhajnya tidak selesai. Manhaj tidak membawa kepada tajdid, tak bawa. Tak bawa kepada tajdid. Kita tertipu, kita masih dengan arus lagi. Ah ini yang saya bimbang. Ramai orang masih merasai, "Oh, aku dah cukup lah." Agaknya dia kata manhaj ni ialah kita buat program NGO. Itu manhaj. Sistem ni maknanya kita dah buat dah, kita buat qiyamul lail, kita buat apa lagi? Ya, Kiamulail kita buat uh, uh, baca Quran. Kita pergi jarah ulama. Kita buat uh, uh, boat survival. Kita buat buat buat, buat ni semua. Ini dah manhaj Quran bukan? Itu sebahagian daripada manhaj sistem Islam yang syamil dan kamil. Ha, uh, jadi sebenarnya apa dia? Banyak lagi yang kita kena buat. Sebab tu saya sebut kepada sahabat-sahabat kita Ansar. Jangan terpengaruh dengan mereka yang hanya fokus kepada satu-satu aspek. Satu aspek tu maksima, hebat. Baca Quran hebat, sembahyang hebat. Kan? Zikirnya hebat. Kita kata nampak dengan dengan janggutnya, dengan jubahnya, dengan dengan serbannya semua hebat, sunnah. Tetapi bahagian ekonomi masih lagi bersama tompang jahiliah. Masih lagi beli kereta Pinjam Pinjam kereta Kenapa? Alasan nak jadikan grab Supaya saya boleh dapat rezeki Habis macam mana buat istilah, tak ada duit Ada caranya cara Islam Ada Bukan tak ada Cara Islam Ada ha, Tapi itu tak, tak jelas Tak jelas Oh cukup macam uh Ukhwah Ukhwah -huh, Jaga ukhwah -huh, sebagainya Ziarah sana sini Tolong menolong sebagainya itu sebahagian Dia kena Asyamil dan kamil Jadi manhaj ni Dia meliputi semua aspek Jadi Hanya orang yang dah lalui tarbiyah Dan memahami hakikat tarbiyah Baru dia faham Kalau tak kita ingat Kita dah Islam dah tapi rupa-rupanya macam-macam lagi jahiliah dalam hidup kita. Kenapa? Kerana kita tidak ada murabi yang faham kita ada ahli zikir, kita ada guru ahli zikir ada, guru tarikat ada, guru membersihkan hati tazkir naf ada, guru tu ada. Tapi untuk berjuang pada jalan Allah, mempersiapkan diri membina sistem Islam, membina khilafah Islam yang mana digambarkan oleh Allah SWT dalam, ayat, dalam surah Al-Baqarah tadi, tak ada. Kita hanya berpada tak apalah. Kita nak bina kerajaan besok, kita undi je lah Ikut sistem demokrasi. Ha, demon crazy. Ikut sistem demon crazy, kan? Ha, jadi, kita lihat. Dasar pun kita tak ada lagi. Ha, Manhaj pun kita tak jelas. Tak jelas di mana kita nak bina kekuatan asas-asas kekuatan. Ha, ini kita kena jelas. Kalau tidak, kita ikut arus, tuan-tuan, puan-puan. Datang Mahdi datanglah pimpinan-pimpinan Islam, perang silap-silap kita ni dicantas dulu. Yazbillah min zarik. Silap-silap kita ni jadi munafik. Kenapa yang munafik? Apabila Al Mahdi, Imam Mahdi datang, apabila dia punya tentera datang, kita nampak dia sebagai kan eh, ajaran sesat. Kenapa yang sesat? Sebab satu dunia cakap ajaran sesat. Kita nampak dia sebagai pengganas. Kenapa pengganas? Sebab satu dunia kata dia pengganas. Macam sekaranglah Hamas. Dia kata Syiahlah sesat lah dia kata pengganas lah dia kata membunuh anak-anak lah macam-macam tuduhan kita ikut arus kita betul lah betul lah tak patut Hamas ni ni semua termasuk dalam konspirasi ni Hamas ni dia terima duit daripada Israel ni kenapa? kalau dia Islam kenapa dia boleh bunuh orang macam itu? kita tak, tak tahu kita tak tahu apa yang berlaku ni saya tegur sikit lah tuan-tuan perempuan kadang-kadang kita belajar konspirasi pakatan jahat ni Tuan-tuan tak mahu noh. Saya nak sebut sekianlah. Kan. Ha. Saya mula-mula kaji tahun 1990. Pakatan jahat ni saya kaji sejak 1990. Saya tak buat buku je. Nak buat buku macam-macam tajuk boleh. Insya-Allah. Tapi saya tak buat buku sebab tujuan saya kaji bukan untuk buat buku. Tujuan saya kaji untuk menggerakkan Islam. Fakta-fakta tu digunakan. Alhamdulillah dah atas semua tersebut. Saya dah kaji dah Jadi apabila orang Islam Mula mengkaji tentang pakatan jahat Benda ni mula tersebar Maka anak-anak muda kita seronok nak kaji pakatan jahat Freemason, Illuminati uh, Committee 300 kan? Trilateral Committee Macam-macam lagi lah Kumpulan-kumpulan Secret Society ni Kemudian bila dia kaji-kaji-kaji Maka dia mula tanda tengok tanda-tanda Nak meramal lah nak meramal Tengok tanda nak ramal buat ramalan Tengok tanda buat ramalan. Tengok tanda buat ramalan. Ini cocok logi kata orang Indonesia. Ramalan. Jadi ramalan ni mesti ada asas. Ha, sebab tu pada hari ni saya nak sambung sebenarnya. Kan? Iaitu kita sebut yang hari tu ada empat tujuan yang jelas. Manhaj yang jelas. Kan? Aktivis yang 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 mengikuti manhaj. Dan mereka yang beramal sesuai dengan manhaj tadi secara berjemaah. Ada empat. Kan? Hari ni saya nak sambung sikit lagi lah Nak sambung yang kelima ni eh. yang, yang penting kita nak kena faham di sini Yang kita nak kena faham Mana pula buku tu jatuh Oh ni dia <tid> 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 Saya gabung berapa kitab lah Saya berapa gabung berapa kitab Saya ambil ulama-ulama mutabar saja. Saya ambil ulama yang mutabar Kalau nak tahu siapa ulama tu Saya tak sebut kat sini Saya lagi sebut ni orang-orang kacau Baik Salah satu daripada perkara yang dasar Dalam kita memahami memahami kebangkitan ini kita mesti ada ilmu wakil mesti ada ilmu wakil jadi mana manhaj satu duduk dalam jamaah dan kemudian mesti ada khasnya khas memahami wakil memahami realiti yang ini nombor lima ini dasar asas kerana kalau kita tak faham wakil kenapa kita tak masuk dalam manhaj manhaj tu masuk dalam ilmu wakil tapi saya pun letak ni sebagai satu yang khas kenapa sebab inilah perkara yang paling lemah di kalangan di kalangan umat pada hari ini lemah kerana mereka tak faham wakat faham realiti mereka faham realiti baca soal khabar tengok internet tengok media masa tengok TV news sebagainya mereka baca mengikut fahaman aliran jahiliah mengikut arus dan juga asas kita sekular Menyebabkan kita mengkaji Kita tak boleh hubung dengan Quran Tak boleh hubung dengan Quran Ini kesalahan nombor satu Belajar wakil Tak hubung Quran Kesalahan nombor satu Kesalahan nombor dua Belajar wakil Tak faham Tak faham hadis dan sunnah Akhir zaman terutamanya Hadis-hadis akhir zaman Yang ada tersurat Yang ada tersirat Ini kesalahan nombor dua Kesalahan nombor tiga dia tidak faham sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam, apalagi dia nak mengkaji dan menganalisa sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai asas kepada pegakan Islam. Ini nombor tiga Jadi kita nak baca wakaf, kita tidak ada kefahaman al-Quran, basic al-Quran, kita tidak ada basic hadis, kita tidak ada basic sirah sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sirah para sahabat, para tabi'in, tabi' tabi'in, tabi pengikut sahabat, pengikut pada pengikut sahabat sampailah kepada kan an khulafa ataupun kita kata khilafah-khilafah uh, yang ada Umayyah, Abbasiyah, yang akhir sekali Osmaniyah tak faham dia punya fasa-fasa tadi tak faham kronologi pembangunan dan masalah qadiyah Islamiah, qadiyah permasalahan Islam yang sebenar tak faham. Tak faham qadiyah Islamiah. Kita tak faham apa dia masalah Islam sebenar ni. Ha, macam mana kita tak faham uh, Islam ni ha, tak faham yang itu ya, kemudian kita tak faham pula fiqh haraki tak faham pula fiqh-fiqh tentang harakah pergerakan Islam tapi kita buat kajian buat kajian buat kajian akhirnya yang kita dapat pahaman kita tu macam macam mana digambarkan oleh oleh ulama kita mereka yang membaca buku kitab tapi dia tidak ada asas dasar Quran tak ada guru tak ada guru pula tu. Maka sudah tentulah syaitan jadi guru dia. Syaitan jadi gurunya. Entah mana. No? Saya memang minat uh, pakatan jahat antarabangsa sejak saya first degree. Sarjana muda lagi. Saya mengkaji. Tetapi saya mengkaji masa tu so walaupun saya minat mengkaji tapi saya mengkaji alhamdulillah ada seorang guru, dua orang, tiga orang guru. Semua syekh belaka dan mereka pakar bahagian mengkaji. Dan mereka ada Quran. Dan mereka ada hadis. Dan mereka pakar sirah. Pakar sirah. Jadi apabila kita baca realiti yang ada tu dan kita melihat Quran, kita melihat hadis, kita melihat sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan sejarah sahabat-sahabat Nabi kan eh? radhiyallahu anhum kan eh? dan juga pergerakan Islam khalifah-khalifah selepasnya Umar bin Aziz zaman Abbasiyah, zaman Umayyah dan sebagainya sampai Osmania dan selepas habis Osmania pula ada gerakan Islam pula gerakan Ikhwanul Muslimin Jaman Islami gerakan Tabligh dan sebagainya semua tu ada dia punya eh, dia punya dia punya pengajaran-pengajarannya wakil kan wakil gerakan Al-Mahdi di, di Libya ataupun di Sudan dan sebagainya ada macam-macam gerakan Sanusi gerakan Sanusi gerakan Mahdi di, uh, di apa namanya di Sudan dan ha, macam-macam gerakan Islam ni jamaah Islam di Pakistan contohnya dan sebagainya jadi kita belajar kita tengok sirah macam mana kepimpinan-kepimpinan ulama yang ada yang mengeluarkan kita kata perkara-perkara dalam fatwanya dalam kenyataannya barulah kita punya kajian realiti itu lengkap itu pun tak lengkap lagi kita kena ada ilmu rijal tak banyak pun sikit apa ilmu rijal ni pula Ilmu rijal ni mesti ada kepakaran memahami, mengenali psikologi dan personaliti pimpinan-pimpinan dunia. Contoh, tengok Anwar Ibrahim, kita kenal dia. Tengok Tun Mahathir, kenal dia. Tengok Datuk Sri Najib, kenal dia. Boleh baca. Ha, ilmu rijal, memahami. Jadi ini semua ni, Allah termasuk dalam memahami wakil. Ha, memahami wakil. Jadi kita kita tengok hari ni, ramai yang tak faham ni. Ulama kita pun Dekat orang alim kita lah Tak ramai tak faham wakat Ada ustaz-ustaz kata Hamas ni pengganas Dia kata ustaz Di Indonesia Hamas ni pengganas Hamas ni syiah Dia kenal ke Hamas tu siapa? Dia pernah jumpa ke Hamas tu? Pernah jumpa ke Hamas tu? Ada pula kata syiah ni bagus Kita kena jadikan contoh revolusi syiah Contohnya Dia kenal ke syiah ni apa? apa yang Syiah buat pada Sunni yang ada di Iran, yang ada di Iraq, yang ada di Syria. Dikenal ke Syiah ni siapa? Contoh. Jadi maknanya kita kena memahami wakil ni dia bukan hanya sekadar kita baca surat khabar, tengok Google, tengok orang bagi viral video terus buat keputusan. Oh ini Hamas ni kan tali barut Israel. Kenapa? Dia mencemarkan Islam macam mana dulu Taliban macam dulu Afghanistan mencemarkan Islam nampak Islam ni buruk bunuh orang sana buruk dulu sini kita kenal ke Hamas ni berapa ramai ulama dalam Hamas ni kita tahu ke kita kenal ke ada berapa ramai alim ulama yang berjuang muktabar alim ulama yang ada di dalam Hamas yang ada mendokong Hamas seluruh dunia kita kenal ke siapa termasuklah profesor Dr. Yusuf Qardawi Rahimahullah dah meninggal Yang sekarang ni doktor Karadari Karadari Merupakan institusi kepada Syekh Karadari Dia keluarkan fatwa Apa fatwa dia sekarang ni Ni nak kenal ni Ni ulama besar Syekh Karadari dia kata apa Dia kata Han. Siapa sesungguhnya semua yang ada di di Gaza, semua yang ada di Palestin umat Islam tu termasuk dalam lapan asnaf. Lapan asnaf semua pakat ada berlaku. Maka dikata oleh kerana keadaan darurat dikeluarkan fatwa apa? Dikata maka hendaklah kamu kira zakat kamu untuk dua tahun yang akan datang. Tahun ini dan tahun depan. Kira dan bagi zakat kamu dua tahun yang akan datang ni bagi pada perjuangan Islam yang berada di Palestin. Ah, ha, keluar fatwa dia keluar fatwa kita kata kan Hamas ni Syiah, Hamas ni Israel, Hamas ni apa ni sesat, Hamas ni pengganas. Kita kenal ke? Kita tak kenal. Kita cuma tahu je. Oh ni tanda macam ni. Oh ni nak banjir, oh ni nak gempa bumi. Tengok tanda-tanda. Kita jadi orang yang meramal. Apa basis kita? Oh saya dah baca ni, saya dah tengok ni. Saya dah saya rasa, saya rasa. Mana boleh rasa-rasa? Kalau rasa yang ada basirah yang hidup dengan iman, yang hidup dengan takwa lain. Orang yang selalunya basirahnya hidup dengan iman dan takwa, dia tidak akan membaca realiti dan dia cepat kan, bercakap tentang realiti tersebut. Tanpa dia merujuk pada Quran, tanpa dia merujuk pada hadis. Apa hadis sebut eh tentang akhir zaman ni? Kan, ada ke Nabi sebut pasal pasal Gaza ni eh? Ada ke? Tiba-tiba ada dalam hadis nabi puji apa yang berlaku di Gaza di asqalan kan afdalu jihad arribat kan afdalu ribatikum asqalan jihad paling besar ialah arribat dan jihad yang paling hebat paling tinggi paling afdal ialah kan arribat di asqalan asqalan kat mana asqalan ni sama dengan Gaza ulama jumhur mengatakan Askalan ni sebahagian daripada Gaza. Walaupun sekarang ni tempat tu telah dirampas oleh Israel, tapi dia kat utara Gaza aja. Dia sama. Kan? Uh, Nabi Nabi pula apa Imam Syafi'i kan rahimallah dia kata apa? Dia kata saya daripada Gaza. Pada masa yang lain saya daripada Askalan. Askalan dengan Gaza ni sama lah lebih kurang. Ha, oh, jadi nak sebut kat sini Nabi dah sebut dah pasal askalan. Nabi dah sebut dah pasal Gaza lah seolah-olahnya gitu. Tiba-tiba kita kata, ini ni orang-orang yang sesat dan ganas. Kita ikut siapa? Kita ikut Israel, ikut arus. Ha, jadi, sebab itulah kita kena faham wakil. Bila kita faham wakil, barulah kita boleh kan, membaca, melihat, meneliti, menganalisa dan boleh membantu kita bergerak. Ini menjadi salah satu daripada persiapan dasar untuk tajdid. Orang yang membaca wakil, yang faham wakil, yang memahami akan kaedah-kaedahnya tadi, baru dia boleh nak faham. Oh, rupanya dalam hadis akhir zaman ni, ada yang tersurat, ada yang tersirat. Kita nampak tersurat aja. Jenis-jenis orang, quote and quote, salafi, tersurat aja. Dia faham tersurat, yang tersirat dia tak faham. Kenapa tak faham? Agaknya basirahnya tu. Masalah. Saya tak tuduh siapa-siapa tau. No? <laughs> Jadi sebut kat sini kan? Bila kita membaca Oh ada yang tersurat Ada yang tersirat Contoh tersurat tersirat Contoh apa ha, Contoh apa Hadis-hadis tentang Al-Mahdi Hadis-hadis tentang Dajjal Ada yang tersurat Ada yang tersirat Dajjal boleh terbang ke sana, ke sini seperti angin. Naik seperti... Seperti... Uh, kenderaan dia seperti keldai. Telinganya seperti keldai. Kan? Besar sebagainya. Nabi bayangkan kenderaan Dajjal kan? Masa tu... Mana ada kapal terbang? Yang tersiratnya kapal terbang. Jet. Jet kapal terbang yang tersirat. Tapi dalam hadis tak adalah sebut... Jet. Kapal terbang jet. Tak adalah. Tapi zaman kita ni bila baca hadis tu yang tersurat tu Nabi sebut kenderaannya begini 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 seperti angin lajunya begini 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 kan Nabi kata dia punya kepak dia panjang gini apa semua dia tak sebut kapal terbang Nabi tak sebut jet pejuang tapi zaman kita tahu yang tersiratnya jet kapal terbang ha habis kita nak ikut yang tersurat yang tersurat sampai bila pun kita tahu keldai telinga macam keldai tak, kepak dia panjang banyak-banyak ni macam mana kan eh? Ha, ada Garuda kot. Burung Garuda besar kot. Ha. Kita tak faham. Itu yang tersurat yang tersirat. Al-Mahdi pun ada yang tersurat yang tersirat. Kan? Tentera Al-Mahdi. Tentera panji, panji hitam. Hari ini sibuk panji hitam. Kenapa sibuk panji hitam? Kerana ada daripada wakil daripada yang datang sini nak bagi panji hitam kita. Oh, inilah panji hitam. Inilah panji hitam. Kita ingat itulah panji hitam. Wallahu'alam. Saya tak nak komen apa-apa lah. -apa, no. Ha, itu pandangan masing-masing. Kita tak nak berpecah. Tak apalah biar. Tapi nak sebutkan sini. Kan, panji hitam dia ada yang tersurat, ada yang tersirat. Ha, jadi, bila kita melihat Quran, melihat hadis Nabi, melihat sirah Rasul SAW, kita melihat pula tentang gerakan sahabat-sahabat Nabi memahami bagaimana kedudukan sahabat-sahabat Rasul SAW. Kemudian zaman-zaman khilafah pula yang ada daripada Umayyah, Abbasiyah, dan Fatimiyah lah apa sebagainya sampailah kepada Osmania an Bani Osman an Ottoman Empire sampailah lepas tu pula gerak tak ada dah empire jatuh negara Islam jatuh datang pula gerakan Islam gerakan Ikhwanul Muslimin gerakan Hamas gerakan Jamaah Islami gerakan Al Mahdi di Sudan gerakan Sanusi macam-macam ha, ha, kalau kat Malaysia ni pula ada gerakan-gerakan Islam yang lain jadi dan bila melihat kita tengok balik yang sana dan sini baru kita boleh baca oh rupanya gerakan Islam tu begini begini begini. Baru kita nampak oh baru kita boleh buat kesimpulan kita kena kembali kepada jihad dakwah dan terbiah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta izin minum sikitlah. No. Rasa angin naik. bismillah. Ah ha, jadi memahami realiti. Saya cuba cuba ringkaskan. Memahami realiti ni antaranya kita kena kenal mereka yang akan menghancurkan Islam. Kalau dulu dekat UAE ada juga belajar gerakan-gerakan yang menghancurkan Islam. Sekarang subjek tu dah di di dihabiskan tak ada so bila memahami tentang itu sudah tentulah kita akan melihat dalam kajian kita secara umumnya ada tiga musuh yang besar tiga musuh yang besar kita tengok Hamas Islam siapa yang nak lawan Hamas ni contoh eh contoh siapa yang nak lawan Islam ni apa kata Allah Subhanahu Taala firman Allah dalam Quran A'udzubillahi Walan tarda an kal walan nasara hatta tattabi'a millatahum ila akhirih. Tidak sekali-kali orang Yahudi Zionis. Orang Yahudi ni tak semua yang tak tak suka Islam dah yang lawan yang Zionis ni. Kalau kita tengok Ortodok Jewish yang betul-betul nak tu dia tak sokong Zionis. Zionis ni yang nak merampas yang ada kepentingan kepentingan untuk dapatkan negara tanah semua ni nak lawan nak dapatkan Masjid Al-Aqsa ni kan walan tardha an yahud tidak akan sekali-kali redha Yahudi Yahudi itu walan nasara dan juga orang Kristian salib tentera salib hatta tatabi amillatahum jadi dalam dunia ni gerakan yang besar yang nak melawan Islam musuh Islam nombor satu ni Zionis Yahudi Allah gabungkan dalam ayat ini dengan Salib Tentu Kristian Salib Salib pun salib yang Zionis Bukan orang Kristian biasa-biasa ni Yang ada kat Malaysia ni eh, Kebanyakannya je eh, Orang Kristian tu yang bukan nak lawan Islam Dia cuma sekadar agama dia eh, Pergi seminggu sekali semayang Dekat church Hari Ahad Sekarang-sekarang ha, dah berubah hari jumaat pula Sebahagiannya ha, Dia sekadar nak semayang je Dia sekadar nak amalkan dia punya amalan yang kita pun tak tahulah dia kitab mana dia pakai kan dia ada katolik dia ada protestan dan sebagainya ha jadi bukan bukan uh, Yahudi apa ni apa ni Kristian yang yang biasa-biasa tapi Kristian yang Zionis yang melawan Islam ni melawan Islam nak bunuh Islam ni ha mereka tak akan reda sekali-kali sehingga hatta sehinggalah kita ikut dia ha ni musuh ha jadi kita nak memahami musuh ni jangan pula kita kata tiba-tiba Israel ni baik Kenapa Israel baik? Sebab Israel tolong kita. Kenapa orang Kristian ni baik? Sebab orang Kristian ni tolong kita. Orang Kristian ni tak bunuh orang. Tapi dia ni Yahudi Zionis. Dah Allah sebut dalam Quran sebagai manusia yang tak akan reda. Maksudnya dia akan perang kita. Ha, kemudian yang ketiga. Dan Allah gabungkan pula Yahudi ni dengan musyrikin. A'udzubillahimmanasyaitanirajim. La tajidanna asyaddan nas adawata amanu al-yahud wallazina asyraku kamu pasti jumpa di kalangan manusia yang paling kuat permusuhannya yang paling dahsyat kebenciannya kepada orang beriman itu ialah al-yahud zionis tiba-tiba kita nak sokong Israel pula tiba-tiba kita nak sokong zionis pula dan Allah gambar dalam Quran dia manusia musuh paling jahat paling jahat orang beriman ini contohnya panduan daripada Quran kita tak sebut lagi hadis-hadis, tak sebut lagi sirah dan dan sejarah Islam, apa yang mereka buat tak sebut lagi. Peristiwa 1948 Nakba, peristiwa 1967 kita tak sebut lagi tu. 1973 tak sebut. Sebut yang dulu Quran dulu. Kau dah tahu dah. Kan Al Yahud kata Allah berfirman, maknanya musuh paling jahat wal ladzina asyraku dan mereka yang mensyirikkan Allah jadi mensyirikkan Allah ni siapa? Oh, siapa mensyirikkan Allah ni? Kan. Banyaklah. Contohnya en Hindu. Yang mensyirikkan Allah ni paling banyak Tuhan ni Hindu. Ya betulnya kan. Ha, sebab tu India disekutu dengan Israel. Tahu tak? India sekutu Israel. Ah ha, bukankah mai kita kena perang dengan India? Kalau India yang musuh Islam, dia memerangi kita. Wajib kita perang dia sebab dah memang dia disebut oleh Allah musuh. Itu India. Bukan India saja. Yang lebih besar lagi daripada India ialah komunis. Eh, komunis mana percaya Tuhan? Memang dia tak percaya Tuhan. Dia tak percaya pada Allah dan mengesahkan Allah. Dia tak percaya pada Tuhan yang esa. Dia percaya pada Tuhan yang banyak. Apa contohnya? Dia percaya, dia yakin pada kuasa parti komunis, parti dia. So siapa Tuhan dia? Parti dia, parti komunis jadi Tuhan dia. Dia boleh buat apa sahaja, sanggup mati untuk mempertahankan parti dia. Parti komunis. Kemudian pada masa yang sama, dia percaya juga atuk nenek moyang dia tu akan jadi Tuhan, akan jadi apa. Kan? Jadi agama dia pun pagan. Jadi komunis ni sebenarnya, kita ingat dia tak percaya Tuhan, dia tak ada Tuhan. Tak, dia ada Tuhan yang banyak. Illa kecuali Allah. Jadi rupanya musyrikin ni komunisme musyrikin juga. Macam mana saya tahu ni? Secara praktikal kan, bila kita buat kajian kan. Bila kita kalau kita ingat kes Jugor, Yugo, Yugo eh, Jugor yang ada di China tu. Saya berjumpa dengan kawan-kawan yang ada di Malaysia dan yang ada di yang ada di Turki dan sebagainya. Bila saya selidik sikit, selidik kenapa dia orang buat begini, rupanya memang dia orang ni dia banyak tuhan sebab dia, dia boleh sembelih orang Islam dia boleh bunuh dia boleh halau dia boleh macam-macam kerana rupa-rupanya komunis ni dia mensyirikkan Allah maknanya dia ada Tuhan yang banyak Haan, definasi syirik ni men, Tuhan yang banyak jadi sebab tu kuasa yang ketiga yang besar ialah komunis Haan, komunis ni pun musuh negara juga sekarang ni komunis dah tak perang kat senjata sekarang ni komunis dah pakai baju putih masuk parlimen ha, mereka yang berpahaman berpahaman gitu saya tak sebut mana-mana no? ha, tapi nak sebut kat sini eh, kita kena faham ini antara tiga kekuatan yang sangat memusuhi Islam Allah sebut dalam Quran Allah sebut dalam Quran, jadi kita nak kenal bila kita buat, nak buat nak buat kaji tentang pakatan jahat realiti nak kenal orang tengok berita tengok tengok siapa sumber sumber kat mana sumber dari mana ni ha, begitu baru kita nampak, oh sumber dari sini ha, ini sumber musuh kita tentulah dia cakap tu terbalik apa kata kata Allah firman Allah wa minan nas mayaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wama hum bimumin surah al baqarah Di kalangan manusia itu ada yang mengatakan kami ini sebenarnya percaya kat Tuhan, percaya kat Allah, percaya pada hari akhirat, wama hum bimumin. Allah kata sebenarnya mereka tak beriman. Ini golongan musyrikin, golongan munafikin. Ha jadi Oh ini sumber-sumber daripada sumber kafir. Oh ini sumber daripada sumber munafik. Ha. kalau orang ni nampak baik pun dia dia kata kita bersama ni kita kita kata kita ni tolak vaksin semua sekali, anti vaksin semua sekali. Contohlah kan. Eh dia ni anti vaksin lah. Dia ni uh, tak suka dengan uh, fiat money lah sebagainya. Dia sama dengan kita. Tengok agama dia apa. Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> Kalau dia bukan mukmin, dia bukan muslim yang bertakwa, bukan mukmin yang bertakwa yang benar, maka kita kena berhati-hati. Mungkin dia salah satu daripada tiga ni. Kena hati-hati. Okey, jadi musuh lagi apa yang lain? Allah sebut tadi dalam surah Al-Baqarah, kan? Allah kata apa? Selain daripada Yahudi, Salib, begitu juga Allah kata tentang musyrikin. Yang yang, yang satu lagi jelah, munafikin. Siapa munafik ini? Orang Islam sendiri yang pakai kopiah, yang ada janggut, yang ada semua sekali. Tetapi mereka tak beriman dengan Allah. Nampak macam beriman. Pun kita kena kenal dia siapa. Sebab tu saya sebut tadi, kena kenal ilmu rijal. Ilmu rijal ni lah ilmu yang digunakan oleh ulama kita untuk memastikan sanat-sanat hadis itu daripada individu rijal pemuda eh, rijal ni orang lah orang-orang yang boleh disekahi yang dipercayai ha, baru nak tahu hadis ni sahih ke hadis ni zaif ke dan sebagainya dan nak sebut kat sini ilmu rijal ni tak banyak pun kita kena tahu juga sikit baru kita nampak oh dia ni cakap ke kalau dia ni cakap maknanya dia ni ha, golongan satu dua tiga atau empat lah <tuh> lima lah kita bagi eh. Kan. Yang pertama sekali, kan kita kata Yahudi. Yang kedua, Kristian. Kan Zionis juga. Yang ketiga, musyrikin. Yang keempat, munafikin. Yang kelima, mukmin, orang beriman juga, Islam juga. Tapi dengki pula kat orang Islam. Ada penyakit hasad dengki pun kacau juga. Ada lima golongan ni. Ha, jadi kita kena lihat balik. Oh, ni nampak Islam, nampak gerakan Islam tapi rupanya kacau juga. Jadi kalau kalau kita tidak mengenali akan musuh-musuh tadi dia, dia buat macam-macam lah dengan secret society-nya dia buat dengan Freemason-nya Illuminati -nya. baru kita boleh tengok Freemason Illuminati baru kita boleh faham oh macam gitu punya ha, jadi ilmu wakil ni penting tapi bukan wakil sekadar kita tahu sikit sini tahu sikit sana agak sini agak sana rasa sini rasa sana tanpa basirah pula tu tanpa pandangan daripada pandangan hati yang hidup hati yang bercahaya kita main bantai aja maka kita akan merosakkan merosakkan ha, ini kawan-kawan kita yang buat pakatan jahat yang konspirasi ini kena faham jangan main main ikut aja ha, ini orang ni semua ha, ini buku New World Order kita pun baca oh, percaya 100% jangan buku tu mungkin silap-silap dibuat oleh musuh kita nampak macam baik tapi rupanya jenis munafik. Oh ini orang Islam kita cakap-cakap nampak macam bagus. Jadi ilmu realiti inilah yang akan menyebabkan kita memahami contohnya umara macam mana, ulama macam mana yang kita sepatutnya kenal sebab Nabi sebut yang lebih aku bimbang yang berlaku pada kamu ini ialah kan a'imma mudillin, ulama-ulama, umara-umara, pemimpin dan ulama yang sesat dan menyesatkan. Ha, jadi yang kelima ni orang beriman, orang Islam tapi sesat dan menyesatkan yang saya sebut tadi. Kan ha, ni aku lebih bimbang daripada dajal. Jadi kita kalau kita tak kenal ni kita pun keliru. Tengok orang ni bagi fatwa A, orang ni bagi fatwa B. Ish keliru, kita keliru. Tengok dia tu macam mana. Orang yang bagi fatwa tu macam mana? Kalau dia beriman, bertakwa, insya-Allah fatwanya sama dengan orang beriman dan bertakwa. Tiba-tiba tak sama. Tengoklah kan. Ya sebab itulah kita kena kenal ulama-ulama. Bagaimana ulama yang saleh, ulama akhirat. Bagaimana ulama yang taleh, ulama usu, ulama jahat, ulama dunia. Macam mana pemimpin-pemimpin yang saleh atau pemimpin yang taleh, pemimpin yang derhaka ke Allah. Ha, kita kena faham. Kita kena tahu. Ini taj satu tajuk ni. Saya akan buat satu tajuk nanti ada malam ni contoh saya nak bagi satu eh. ha. contoh lah ha. eh contoh contoh satu ulama mesti ada ilmu ha. kemudian ilmu tu pula macam mana ilmu yang kita melihat dia amalkan ilmu yang kita melihat dia memperjuangkan Islam dan ha. berjuang perjalanan Allah contoh lah contoh bukan ilmu untuk cari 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 makan Ilmu untuk cari makan Bukan Kenapa? Ada bayaran rupanya Ada gaji yang dia dapat rupanya Ada pangkat yang dipegang rupanya Dekat pula dengan pemimpin-pemimpin yang korab Pemimpin yang korab Dekat pula Tunduk kepada dia Pada pemimpin yang korab Tak kira lah siapa pemimpin tu Pemimpin yang korab Tunduk macam tu Apa pandangan Mamanda Mufti Mufti pun kata tuanku, apa pandangan tuanku, itulah pandangan patik. Eh, hey, aku tanya kau, kau tanya kau bagi kat aku pula. Ha, pada pandangan patik, ha, sekian, sekian, sekian. Sebab dia cakap tu, apa yang baginda ataupun apa yang menteri nak dengar. Bukan apa yang Allah perintah. Ha, ini contohnya ulama usuk. Yang takut kepada manusia. Lebih daripada takut kepada Allah. Ha, ini contoh. hak tajuk ini kita akan bincang kemudian kita baca surah al-fatir ayat 28 sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah ulama orang yang ada ilmu sesungguhnya Allah maha perkasa lagi maha pengampun jadi Allah katakan khasyiatillah Orang alim yang takut kepada Allah, bimbang kepada Allah. Inilah ulama khasyiatillah, orang yang takut kepada Allah. Bukan dia takut dengan ketua dia bos siap panggil bos lagi saya nasihatkan jangan panggil bos kalau saya kalau kita orang alim lah kita mufti ke qadi ke jangan panggil bos tak layak kita panggil bos bos kita bukan menteri bos kita bukan sultan bos kita bukan agung bos kita bukan ketua-ketua manusia tadi bos kita Allah sebab kita pegang agama kita pegang agama kita nak kena bagi fatwa bos kita tu Allah Jangan panggil dia bos. Yes, bos. Saya dengar orang-orang orang alim panggil bos kat menteri. Saya dengar hati saya berbulu hati saya. Hati saya dengar, "Oh. Bos pergi bos datang, eh? Bos datang, eh, bos datang eh. Macam petang ni bos datang eh. Abah datang, abah bos datang Datuk Datang. Oh, datang eh? Okey, saya kena pergi ni sebab bos datang. Menteri agama datang, saya kena pergi. Saya bos datang. Bos datang, saya kena pergi. Pergi tu kena bos. Kerana bos pergi Seorang alim Dia bersifat takwa dia, ber, wa, dia ada warak Walau bukan kata tak boleh hormat Kena hormat Ketua kita kita hormatlah. Tapi bila kita panggil dengan panggilan Sebagai ketua tadi Bos contohnya bos tu ya. Kan? So, Seolah-olah macam dia yang bagi kita makan Dia yang bagi kita jawatan Dia yang bagi kita pangkat Bukan Allah Di mana kewibawaan kita sebagai seorang alim ah ha, ini benda yang kadang-kadang saya dengar saya dengar bila saya bercampur-campur kan gaul-gaul saya dengar dia tu bos dia panggil ketua dia tu bos menteri dia panggil bos orang lain panggil bos tak apa tapi saksiah alim saksiah mufti saksiah qadi saksiah orang alim ada, ada ilmu ni orang ada agama ni dia mesti lebih tinggi lagi atau dia sama taraf sama taraf sebab dia bawa mesej daripada Allah dia bawa kenyataan daripada Allah ha, barulah boleh tajdid barulah boleh dibangkitkan Islam barulah boleh bagi nasihat kalau kita rasa kita ni makan gaji kita ni diberi oleh pangkat oleh bos kita bos bagi kita pangkat bos bagi kita makan maka kita itulah hati kita akan bergoyang dan menggoncang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala ini yang kita bimbang saya tak cakap siapa-siapa no. Jangan tulis nama siapa-siapa Tapi nak sebut kat sini Kita boleh kenal Kita boleh kenal Alim ulama' yang Yang akhirat ni Kita kenal Kita boleh kenal Alim ulama' usuk Ulama' usuk kita boleh kenal Ulama' dunia kita boleh kenal Walaupun janggutnya Walaupun serbannya Walaupun jubahnya Walaupun cakapnya Berdegang-degang Berdegang-degang cakapnya Tapi hatinya takut pada makhluk Hatinya tunduk pada makhluk hatinya sayang dengan dunia, pangkat dia, gaji dia, sayang dengan glamour dia. Maka yang itu ulama usuk. Ha, jadi kita kena faham realiti. Bila kita faham realiti, barulah kita tengok tak confuse. Ni fatwa ni siapa cakap ni? Siapa cakap fatwa macam ni? Oh, mufti sekian sekian sekian. Alhamdulillah, mufti ni bertakwa. Mufti ni memang betul-betul bercakap atas dasar iman atas dasar takwa alhamdulillah maka cakap dia ni boleh kita dengar yang ni pula oh yang ni pula daripada ni oh dia ni dia ni kita tahu lah ha, jadi kita faham dia reality wakil ni salah satu wakil jadi wakil antara yang kita nak tahu di akhir zaman ini kan menjadi dasarnya ialah kita kena faham supaya kita tidak tertipu sebab di, di akhir zaman ni hari-hari penuh dengan penipuan termasuklah berita yang kita dapat viral video yang kita dapat nampak macam orang tu sokong Islam nampak macam orang tu orang Islam nampak macam orang tu uh, bersama kita tapi rupanya munafiqin musyrikin zionis salibis salib, tentera salib kan rupa-rupanya dia menyamar je jadi kita kena kenal lah jangan main ambil je jadi contoh baik, jadi malam ni kita nak kena melihat semula And, antara dasar-dasar tajdid dia mesti kita ada waka' ha, selain daripada kan empat persiapan yang saya sebut pada siri yang lepas ha, empat persiapan tu apa tujuan yang jelas manhaj yang jelas mesti kita hidup bersama manhaj yang jelas tadi dan kita mesti bergabung-gabung dengan mereka dengan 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 sahabat-sahabat yang bersama dengan tujuan dan manhaj tadi sebagai satu ukhwah yang membentuk jama'i Kekuatan untuk bersama-sama Tak boleh buat seorang-seorang Kita buat bersama-sama Sehingga kita boleh istiqamah ha, Yang kelima Kita mesti faham wakil Wakil ni penting ha, Ini antara asas Kalau tidak kita akan ha, Beramal ha, Semayang, puasa, berjuang dan sebagainya Tapi kita ikut arus Ikut arus Bila kita ikut arus Maka apa yang kita dapat? Yang kita dapat ni ialah Arus lah jadi lah. Makanan, jadi makanan kepada bangsa-bangsa yang memusuhi Islam. musuh-musuh Islam makan kita. Sebab kita ikut arus. Habib Ustaz kalau kalau ikut tak ikut arus, kita kena boikot, kena kena macam-macam ni macam mana? Ha, kita tak ikut arus, kita ikut siapa? Kita ikut Allah, ikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak cukup lagi ke Allah yang bersama kita tak cukup ke sunnah Nabi bersama kita tak cukup ke orang beriman yang sikit tadi tu bersama kita tak cukup ke hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir dan hasbunallah wa ni'mal wakil cukuplah Allah cukuplah Allah yang jadi wakil yang memelihara aku cukuplah Allah yang jaga aku bagi perlindungan cukuplah Allah yang memenangkan aku ...cukuplah Allah yang menjaga aku... ...hasbunallah wa ni'mal wakil... ...jadi walaupun nampak macam... ...eh kita tak ramailah... ...semua orang pakat-pakat ikut arus semua... ...tak apa orang nak ikut arus... ...kita jangan ikut arus... ...kita, kita, kita kena ikut... ...Allah, Al-Quran, Nabi... ...sunnah dia, JDT kan... ...dan kemudian kena ikutlah... ...orang-orang yang salih... ...taifah mansurah... ...kena ikutlah... ...perkara-perkara yang... ...membawa kita kepada kekuatan di dalam, di atas jalan ini, tak takut sahabat kita Hamas, tak takut pun, walaupun yang keliling itu Amerika, yang keliling itu kan, Israel, yang keliling itu NATO, NATO nak hantar Jerman, apa ni, hmm. Britain nak hantar SAS pula, hari ini semalam ke, dia nak hantar komando dia, Jerman, apa ni, Britain nak hantar komando dia Amerika nak hantar tentera dia dan senjatanya ha, Israel dah, dia lari lintang pukang dia tak, tak hmm. nak lawan Ha, jadi yang sekarang ni terpaksa ambil tentera daripada Amerika, tentera daripada komando daripada uh, Britain nak masuk. Ah ha, tengoklah semua akan dikerunyak insya-Allah. Dan sekiranya mereka berjaya mengalahkan tentera-tentera Allah iaitu eh, tentera Al-Qassam dan dan seangkatannya di sana, maka kita bertanggungjawab. Maka persiapkanlah diri kita. Sebab tu saya buat tajuk ni, persiapkanlah diri kita kan kita tak lama dah masa kita ni ha kemenangan Islam hanya apabila gabungan seluruh umat Islam beriman sama-sama ha, membebaskan Al-Aqsa ha, jangan harap orang-orang yang Palestin sahaja bukan kita tak harapkan dia tak kita harap pada dia dari sudut kesungguhan dia kekuatan dia tapi kita kena bersama kalau kita tak bersama maka Allah tak akan bagi kemenangan kepada Al-Aqsa kepada kita kita kena bersama sebab tu kita kena persiapkan diri kita. Tajuk-tajuk yang saya bagi ni ke arah persiapan. Aku li kauli hadza astaghfirullah alazim li walakum lakum. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi alqulub qad ala mahabbatik wa ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik وتعهدت على نصرة شريعتك فاسك اللهم رابطتها وأدم مدها وحدها سبولها واملأها بنورك الذي لا يخبو وشرى صدورها بفيد الإيمان بك وجمل التواكل عليك وأهيها بمعرفتك وأمتها على شهادتك في سبيلك يا الله إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم Allahumma ansur islam Wal muslimin wal mustada'afin Wal mujahidin fi falastin Wafil aqsa Wafil gaza Wafi kulli makan Wafi kulli zaman Allahumma ansurna Ya Allah Wala tarikud da'wah Wala tarikud tarbiyah Wala tarikud jihad fi Fisabilillah La ilaha illa anta Anta Allah الواحد الأحد الصماد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله يا كريم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله انك انت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر illa allazina amanu wa salihat wa bil wa tawasaw bis sabr. Tuan-tuan dan puan sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah siapa yang lambat masuk cuba tengok dari awal, kalau boleh tengok bahagian pertama yang lepas eh, kuliah yang lepas insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.